Sebelum kita pergi lebih lanjut, disclaimer, video ini adalah berdasarkan pengalaman saya sendiri duduk di New Zealand di mana saya laburkan sebahagian usia muda saya sejak awal tahun 2015. Ada pecahan episod untuk topik kali ini sebab banyak benda nak dimasukkan. Nanti kalau panjang sangat, tak ada orang nak tengok pula. Hmm. Apa yang akan anda dapat dalam beberapa minit ini secara keseluruhannya adalah berdasarkan pengetahuan yang saya perolehi selama lebih kurang setengah tahun tiap kali saya ke New Zealand. Terutamanya pada kali pertama saya ke sana tahun lepas. Jadi macam mana agak-agak perasaan terbang buat pertama kali ke luar negara, lepas tu terus bekerja di sana. Kenapa setengah tahun? Kenapa tak sepanjang tahun? Kita bagi laluan kepada sponsor kali ini iaitu diri saya sendiri dengan harapan pada masa akan datang channel ini akan berkembang sampai ada sponsor untuk semua video yang di publish. Harap-haraplah. CC, Air Asia, Malaysia Airlines, 7-Eleven, Petronas, Google Malaysia, Proton, Produa, Telkom, Digi, Nexis, Alcatel, Mobile. Antara pengalaman yang susah untuk dilupakan Pertama kali jejak kaki kat tanah sejuk musim luruh Lepas pertama kali naik international flight Lepas pertama kali guna pasport dengan awkward Tanya pegawai immigration satu persatu Lepas beratur depan gate international departure Masa tu hati entah lepas ke tak keluar Malaysia ni Kalau tak lepas pun tak apalah Lepas pertama kali apply visa Lepas 9 bulan setengah merasa dunia pekerja perjabat Lepas pertama kali pergi interview Dan betul-betul lepas dapat degree Hasilnya memang susah nak dikongsi sebab perjalanan tu lain untuk setiap orang dan bila rasa semua tu sendiri barulah dapat something dalam diri yang tak boleh dinilai oleh orang lain selain daripada diri sendiri. Tapi untungnya banyak pengalaman yang macam tu boleh diceritakan dan diambil sebagai pengajaran. Macam sekarang, anda play video ni dan mendengar sambil ambil nota. Nak kata senang memang tak senang tapi bila kita ikut flow semua proses bertindak ikut situasi akan terasa mudah kalau dah memang rezeki kita. Dengan gaya saya hidup selama ni, cara explore ataupun eksperimen kehidupan style macam tu memang seronok. Ada thrill. Anda macam mana? Tak sama tak apa, lepas tengok video-video dalam topik dan playlist daripada channel ni, tentukan sendiri corak perjalanan hidup anda. Saya first time pergi luar negara, terus tujuan untuk bekerja. Kalau anda style kumpul pengalaman berjalan, sekurang-kurangnya tuju buah negara dulu, kemudian fikir untuk bekerja, tak ada masalah, ikutlah. Adakah bekerja di luar negara ni untuk semua orang? Jawapannya terpulang. Kalau semua orang rajin buat persediaan, ada peluang-peluang rezeki terbuka dan boleh sesuaikan diri di persekitaran yang asing. Semua orang boleh bekerja di luar negara. Kenalilah diri anda dan pergilah merantau. Mesti ada sebab anda anda pilih untuk tengok video ni tadi. Jadi tak kira lah berapa banyak saya dapat kongsikan pun. Kalau anda sendiri tak mulakan langkah kedua dan terus kekal dalam comfort zone anda, anda tak dapat mengalami pengalaman baru itu sendiri sampai bila-bila. Sekarang anda boleh mula rancang timeline yang selesai dengan situasi masing-masing. Saya ada kongsikan sedikit tips persediaan untuk keluar negara dan link untuk ke video tu akan saya kongsikan di penghujung video ni. Macam mana cabaran kerja di luar negara? Kerja kat mana-mana pun lebih kurang sebenarnya. Sebab manusia lebih kurang je berangai. Pilihan kerja jenis apa tu yang menentukan jenis orang dan working condition yang macam mana anda berkemungkinan akan hadapi Ni daripada pemerhatian saya setakat ni lah. Mungkin orang lain yang lebih lama melantau ada pendapat yang berbeza. Kalau anda nak persoalan ni mungkin boleh dibincangkan dengan lebih lanjut dalam video yang lain. Bagi tahu saya dalam ruangan komen di bawah apa yang anda rasa. Apa yang patut dibiasakan dari sekarang dan apa yang masa sampai di sana nanti baru patut dicuba. Lagi sekali, ini terpulang kepada individu itu sendiri. Macam saya, kononnya bila mula perjalanan overseas nak tulis diary untuk kongsikan info sedetail mungkin kat kawan-kawan dalam Facebook, YouTube, Twitter. Hmm, seminggu je. Lepas tu terus stop. Tak sentuh dah buku. Bila benda tak dijadikan habit, susah untuk kita biasakan kalau baru nak cuba masa dah sampai di tempat baru. Biasakan apa yang anda nak jadikan habit di luar negara nanti seawal mungkin. Tak kira lah yang tengok ni umur 96 ke, 26, 16 atau 6 tahun sekalipun. Selebihnya, explore lah sebanyak mungkin dan nikmati pengalaman-pengalaman baru yang boleh diperolehi daripada tu. Kalau tak pandai lagi bercakap dalam bahasa tempatan luar negara, boleh tak pergi dulu, kemudian baru praktis? Boleh, tapi apa-apa kesukaran dalam proses nak praktis tu, kena sanggup hadap lah. Apa contoh kesukaran tu? Ha, nak tahu? Cuba pergi luar negara, tapi tak payah belajar bahasa dia dulu. Masa yang diperlukan untuk praktis tu agak lama Bukan bila sampai je berkawan dengan orang tempatan Boleh terus fluent dalam seminggu dua Pada mulanya akan ada kesukaran daripada segi slang pertuturan orang negara Ataupun negeri yang anda nak duduk tu Atau dia terus bagi perkataan yang anda tak pernah dengar Atau kedua-duanya sekali dalam satu ayat Carilah orang tempatan yang boleh bersabar Bercakap dan mendengar poin yang anda nak sampaikan Tak kira lah untuk small talk Ataupun dalam perbincangan formal Ok, kebanyakan daripada anda yang menonton sekarang Mungkin pernah tengok video sebelum ini Iaitu 5 tips persediaan sebelum bekerja di luar negara Sila klik ruangan di bahagian atas kanan skrin anda kalau belum berpeluang lagi ataupun untuk tujuan ulang kaji. Syarat kepada semua yang subscribe atau langgan kepada channel ini yang mendapat notifikasi betul-betul selepas video ini dipublish dan menjadi orang pertama yang mendapat perkongsian terbaru. Syabas dan puluhan terima kasih diucapkan atas sokongan suku yang diberikan. Kalau anda suka dengan konten dalam channel Putra Hidup Setakat ini, silakan tekan butang like, share dan subscribe. Semuanya percuma. Oh, kalau anda fasih dalam apa juga bahasa, jangan segan silu untuk menyumbang translation untuk channel ini dan naikkan level YouTube Heroes anda. Selain itu, anda juga akan dapat membantu kawan-kawan dari negara lain atau yang tiada daya pendengaran. Sehingga berjumpa lagi. Bye.